kita kembali drift scene. Okay guys, so hari ni kita ada dekat Drift King. Jadi sambutan 20 tahun ke sini. Kita adalah daripada Skylands. Kita orang hari ni cover untuk drone. Bat tengah fly drone sekarang ni. So hari ni kita dah set up kita punya base. Ada charging station, kita punya drone semua dah get ready dan so nak fly. Kita pun dah tengah nak keluar practice run sekarang ni. So qualify akan start soon. So let's see you guys there. Okay, so Dah minta semua driver pergi briefing. sedang petang. Tadi hujan gila, hujan lebat. Macam biasalah dekat Malaysia ni sekarang ni tengah musim hujan lebat, lepas tu tiba panas. So ni baru habis hujan. Dan tadi adalah fly, aku fly dalam hujan. So ada semua okey, tadi semua okey, everything fine. Okay, selepas ini kita ada Tandem Drift King Top 32/24.